selamat semua. Dalam video ini, saya akan menjelaskan tentang while loop dalam C program. While loop adalah Sentinel Control Loop. Ia adalah struktur dalam C Programming Language yang boleh kita gunakan secara berterusan di dalam loop sehingga satu kondisi ditemui. Baiklah, untuk menggunakan while loop ini, saya akan menulis TA sama dengan counter di dalam kurungan ini adalah kondisi yang akan diambil kira oleh while loop ini. Sekiranya kondisi ini benar, program ini akan melaksanakan line seterusnya, iaitu memaparkan nilai counter. Kita boleh lihat bahawa 10 lebih kurang daripada 1, dan ia akan masuk ke dalam loop ini dan melaksanakan tugas ini, iaitu memaparkan nilai counter, dan counter plus plus bermaksud counter tersebut ditambah dengan 1 dan menjadi 2, dan dia akan berada di dalam loop secara berterusan selagi kondisi ini benar. Kita dah lihat hasil program ini adalah 1 sehingga 10. Jika counter plus plus ini tiada, bermakna counter ini sentiasa benar, iaitu 10 sentiasa lebih besar dari 1, dan ia akan menyebabkan program ini berada di dalam infinite loop dan tidak akan berhenti selagi tidak ditutup dengan sendirinya. Baiklah, jika value A ini ditukar dengan nombor kosong, bermakna kondisi ini salah. Ia akan menyebabkan tidak akan ada apa-apa hasil yang dipaparkan oleh program ini. Okey, untuk do while pula, anda hanya perlu meletakkan kondisi ini di selepas loop do. Do while loop ini akan melaksanakan tugas di dalam do, baru kondisi tersebut diperiksa sama ada benar atau tidak. Seperti X sama dengan 1. Do 1 maksudnya memaparkan nilai 1 plus plus nilai 1 menjadi 2, dan ia akan memeriksa kondisi while ini 1 is greater dan 1 lebih besar dari 10, maksudnya salah, dan program ini tidak akan diteruskan lagi. Itu sahaja untuk while dan do while loop.